naik. Tembak. Oke, tuh. Isi peluru. Tembak. Belakang tepi kau. Tuh. Oke, be. Belakang kau. Oh, ramai. Patutlah, dia drop. Dia drop dekat ni. Ada dia drop belakang kita. Turun tegak dekat dengan gudang ujung Lowlanders yang kau nak jalan parking. Ni. Kau parking ke? Aku dekat area sini ada kereta ni. Kau aku parking ni. Kau parking senang. Pom ada. Nak load dulu situ pun boleh. Tak ya, tu pergi sana je. Bazir masa. Nanti hilang. Kasimpang. Ngangang kasimpang. Awal simpang kau. Ada 2 biji kiri kanan ada. Ada macam-macam ada. Macam-macam ada. Tunggu enemy kejar. Bawa. Aku turun kat bawah. Ni. Ini pun kat bawah tu. Jalan. Tahu. Kita dia bawah ni. Dua atas tu kat jalan sana tu. Aku bisa. Wah, ada back. Skot 6. Dapat 2 piu. Okey tu. Pamgan terbaik. Terjatuh. Ada sniper win. Win pun terbaik. Aku pun dapat gap PPU. Kau ada orang ni? Tak ada. Tu tembakan lah. Tak tahu siapa tembak dak ni. Dak keluar lab map. Aku tembak. Barang weh. Piu lah sekali kan. Nyata ni.
Alah, M16 alah, pula dibawa. Tak, M. Tiga jadi. Dah atas bukit dah, dah atas bukit dah. Tiga atas bukit. Empat tak ada. Dah lagi ke depan patah balik tu. Dua tabukit. Apa? Circle lain. Ke depan dia, depan kita je, dekat jalan sana. Jalan ni, jalan kucing. Drop tu ada orang ambil. Dari belakang ni jangan ada orang datang ni. Train ni bukit lepas. Oh, ada yang drop. Saya dulu pernah lah naik bukit ni. Tak boleh ni. Terik ni. Banyak. Kenapa? Jadi masih sekali. Cawan dah kena. Baju tu tadi. Baju bulu. Weh, kini dah mati dah macam. Oh, AWM. Dah hit. Dah hit. Parah tu. Mana kau?
Aku ada. Ada ya. Ya, kita lawan Zun deh. Kita lawan Zun deh. Bak sembai. Zun last. Wih, kena boom ah. Kata weh, baru ni. Rebuk. Tentik ni. Dia nak dia ni ah. No open. Tu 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 tu
Dia pasal dia dekat zone dia bawah. Dia dekat tengah. Kita menang. Kita menang zone. Tak baik aku yang sebut cek jalan. Tembak air smoke lah. Tembak air smoke aku smoke. Ah, tak dapat. Ah, tak dapat. Alamak, dia jatuh. Babi, tak silap. Aduh, pantai. Tak nak. Nak turun bawah. Bukan, aku terjatuh. Aku nak naik ke atas. Tak boleh. Tak boleh. Bukit ni betul curam. Dia tak sangat. Kau ada bom, Pak? Tak ada. Mana ada bom? Ah, tak ada. Tak apa. Kau ada ambil bom, Pak. Nak main apa macam ni? Biar je usia keras. Zun tu, kau tahu dia tadi Zun kan? Nyawa pun. Bukan. Ada sikit Zun di situ. Maknanya sekarang ni sama-sama. Dia boleh bom lah. Zun dah tak gerak lagi ni. Oh, ada lagi, ada lagi gerak, ada lagi gerak. Dekat tempat aku tu. Zun last. Dia boleh semua. Zun last dekat kita ke? Ah. Padu awak eh be. Di exact eh tu dia. Dia ingat apa? Dia main padu, kita main bijak. Jaga. Jaga sikit. Jaga dengan dia. Jaga sikit. Eh. Kata. Dia bengang ke?